Okey, assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Syahib Amin dan saya Muhammad Yusof Eraman. Okey, anda bersama dengan kami dalam di. Okey, ini merupakan sebuah infotainment yang memaparkan sunah-sunah Nabi sallallahu alaihi wasallam dari segi kesihatan, sosial dan lain-lain. Anda juga boleh menelusuri di laman web kami iaitu di visit din.com, that's dyn.com, dan anda juga boleh email kepada kami info@visitdin.com. Yes. So Syahid, alhamdulillah kita dapat lancarkan kita punya lambat episode lagi lah. Episode pertama dan kita dapat sambutan yang cukup alhamdulillah kita. Terima kasih kepada anda semua. Anda di sana belakang anda. Thank you very nice. Kita semua di sini. I love you too, Ma. Thank you very nice. Okay, dan hari ini kita ada satu lagi topik yang cukup menarik bagi anda semua di rumah yang dapat memanfaatkan lagi. Betul. Apa dia topik dia? Topik dia nasi ayam madu. Nasi ayam madu? Ha. Kita nak berbual nasi ayam madu sekarang ni? Tak, kita tak cakap ayam madunya. Nasi ayam dia tapi buah nasi tepi. Ayam madu tu sedap lah. Jangan cakap, sekarang pelut belum makan. Asyik. Pelut ni belum lagi dapat mengisi. Cuba aku search sekejap nasi ayam madu dekat mana. Ah, lambat. Tak. Tapi okay, sekarang topik dia sendiri. Okay. Kita cakap pasal madu. Betul. Buang nasi ayam tu ke tepi sekejap. Nanti akan kita ni. Ketengahkan nasi ayam tak apa. Kita nak terangkan tentang madu. Pada madu. Madu, yes, madu. Madu yang ada di depan ni. Kalau anda dapat lihat. Madu, madu. Okay. Elok tangan dia, cantik. Sejuk. Perut melahirkan dia. Okay. So madu ni adalah salah satu daripada yang telah disebutkan oleh Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Apa dia sebut? Kita tengok. Okey, terdapat dalam sebuah hadis. Kita terus sebuah hadis Okey, hadis. Okey. Hadis yang telah kita dapat daripada Ibn Majah. Yes, yang ni. Okey. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaikum bil shifa'aini. Al-asli wal Quran. Okey. So apa dengan apakah mafhumnya? Ana cakap mafhumnya kan? Tak cakap mafhumnya. Antalah. Tak ada hantar pula kita. Tak apalah, kita kan seorang pelajar. Kita kena amalkan. Aja juga, jangan lupa. Okay. So dekat sini, mafhumnya dalam English, honey is a remedy for every illness. Oh. And the Quran is a remedy for all illness of the mind. Oh. Therefore, I recommended to you both remedies, the Quran and honey. Dekat sini bahawa kita Rasulullah telah menyatakan bahawa madu adalah ana check baliklah dia punya Melayu dan apa susah Melayu, nak pakai dia buat bahasa sini. Melayu kita masih boleh cakap bahasa Melayu amboi sebut okey ambillah Rasulullah juga berpesan agar seseorang itu berubat dengan madu dan Al-Quran. Bagi dia bersabda, ambillah atau pergunakanlah olehmu sekalian akan dua ubat penyembuh iaitu madu dan Al-Quran. Hadis riwayat Ibn Majah. Jadi kira Rasulullah bila Sebab dia nyatakan madu itu adalah penyembuh ubat. Jadi kira ada rahsia dia. Betul? Betul tak Ji? Betul. Boleh nak cuba anak dekat pasal rahsia dia ke? Okey, kita sebelum kita masuk kepada rahsia dia. Kita tengok sebelum kita ada dua sumber betul. Sebagai orang Islam ni, kita ada dua sumber, Al-Quran dan juga hadis. Apa kata dalam Al-Quran? Betul. Dalam Al-Quran juga Allah telah berfirman, Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman dalam surah An-Nahl. Surah An-Nahl ayat 68-69. Okey. Dalam mafhumnya betul. Ana cari dulu lambat. Okey. Kemudian makanlah. Belum lagi. Dah ni soal ni. Okey. Kemudian makanlah daripada setiap macam buah-buahan dan tempuhlah jalan Tuhanmu yang telah dimudahkan dari perut lebah itu. Allah. Keluar minuman madu yang bermacam-macam warnanya. Di dalamnya terdapat ubat menyembuhkan bagi manusia. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Tuhan bagi orang yang memikirkan. Nampak dia punya fadilat madu. Siapa yang tak suka makan madu, cubalah makan madu. Ada hal saja. Kenapa? Yang tengok ni tengok makan. Orang tak nak dengar cakap kau. Kau pula. Okey. Okey, itu dalam Al-Quran dan Sunnah. Kita dah dapat dua sumber sebagai orang muslim. Apa kata jangan orang? Jangan fikir bukan apa kata. Kata siapa jangan dengar. Betul. Okey. Dan bila kita tengok kelebihan di antara kelebihan madu juga ada banyak kelebihan madu, tapi kita kecilkan skop kita kepada bagi mereka-mereka yang ada banyak luka bila macam let's say terbakar melecur ke apa tanganan masak air melecur tangan dan pakai brush gigi. Ada optional lain iaitu kita gunakan madu. Betul? Ha?
Ubat gigi. Aku cakap apa? Urus gigi. Oh, salah. Sakit. Minta maaf, eh. Sakit. Urus gigi tak. Makin sakit. Eh, dia kena letak ubat gigi kat urus gigi tu. Kita letak ubat gigi. Pelan-pelan, terima kasih kepada yang ada sahabat kita. Dia membetulkan. Okay, so kita ada option lain lah. Selain bila kita letak ubat gigi, eh, kita boleh letak madu. Betul. Okay. Kerana madu, eh, di antara inti insari dalam inti madu. Inti tak dapat. Inti pati. Inti pati, betul. Inti pati dalam madu, eh, dekat dalam website. Eh, website. Health and Medical. Wow. Kita akan sertakan link website ni di show note kita di visitdin.com. Eh. Alhamdulillah. Okay, dia mengatakan bahawa kandungan glukos. Yes. Allahuakbar. Kandungan glukos yang begitu banyak. Kandungan gula yang begitu banyak, eh. Tapi gula dia tu tidak membawakan macam bukan gula macam gula-gula biasa. Gula pasir bukan. Bukan gula pasir, tapi gula madu. Gula madu ni dia banyak karbohidrat kat dalam dia. Ada satu kajian juga dibuat, eh, daripada kalau kita tengok website ni Ana akan sertakan juga. Dia mengatakan orang-orang yang berpenyakit kencing manis. Jadi dia cerita dia gini. Cerita dia gini, babe. Cerita apa? Cerita dia gini. Ada orang ni, umur dia dah 79 tahun. Okay. Jadi lepas tu dia punya kaki dia disebabkan diabetes terputus, tau. Bukan putus lah. Disebabkan diabetes, jadi macam potong kaki lah kata orang tu. Standard lah. Okay. Nah, oh, jadi bila potong kaki terus, tapi kesan luka dia tu macam susah nak hilang, tau. Tapi doktor dalam jurnal dia, dia mengatakan dia akan letak madu honey treatment, eh. Honey treatment dekat dia punya kaki dia. Kalau kita... kita nak sertakan gambar dia, tapi gambar dia agak gross lah kat sini. Agak macam mengerikan. Tapi nak minta maaf, ini orang yang sebenar, eh. Okay, jadi dia letak madu kat sini. Ya Allah. Yeah, dia letak madu kat sini. Kira-kira kaki dia terputus. Saya tak boleh tengok. Jangan. Jadi makin lama, after 3 months, eh. After 3 months, dia punya kesan apa? Scroll laju sikit. Jadi tak nampak gambar dia. Kesan madu dia, kesan disebabkan madu dia tu, dia punya kenampak ni, kan? Allah. Makin lama, after 12 months, terlepas tahun, terus hilang. Terus dah tertutup. Kira ia membina balik sel-sel kulit. Sebenarnya macam kalau kita terluka tangan kat sini, terkoyak, kan? Jadi dia boleh tutup dengan madu. Sapukan madu, eh? Sapukan tuan-tuan. Boleh. Betul. Kita boleh applykan. Ini di antara khasiat dia lah. Jadi macam ana, eh. Ana aku. Dulu macam mak minta bila aku jatuh bola, eh. Jatuh main bola sikit terluka kaki. Lepas tu mak letak apa? Mak letak apa, tau? Mak letak kopi. Serbuk kopi. Serbuk kopi? Aku tak pernah kena, kan? Tak pernah. Serbuk kopi mak aku ajar. Macam terluka, macam tapak kaki terlupa. Terbuka, kan. Dia letak serbuk kopi, ya? Ada orang letak tembakau, eh? Ya. Ada orang letak tembakau kalau luka. Macam-macam kopi je. Macam-macam lah. Macam-macam lah. Tapi ini kira ada way jugaklah. Di antara cara pun kita boleh letak madu. Kalau kita tengok, perhatikan, eh, tentang madu ni sendiri, ya. Dia ada banyak-banyak, dik. Betul. Lepas tu dia ada macam banyak-banyak negeri yang produsekan honey ni. Tapi, eh, kalau kita nak tengokkan, kalau kita susah, nanti kita akan tunjukkan masukkan, sertakan notes dalam notes dia dalam kita punya website, kan. Pure Yamani Honey. Yamanihoney.com, okay. .blogspot.com. Itu dia punya website lah. Katakan. Jadi apa dia kata kat sini, eh? Dia kata kat sini, sejak berjuta-juta tahun dahulu, Yaman terkenal kerana madunya yang sangat baik dan berkualiti. Ajib. Eh? Siapa yang cakap? Siapa yang cakap? Nama dia Eratosthenes. Eratosthenes, eh? Ada kat bawah nanti kalau nampak dia. Eratosthenes, seorang sejarawan. Berkata, Yaman adalah satu kawasan yang amat subur. Dan mempunyai tempat-tempat yang sangat sesuai untuk penghasilan madu. Kerana terdapat pohon sidir dan sumur. Jadi apa nak cakap kat sini, dia punya tempat Yaman yang paling best. Berkualiti dari top, the first rate lah. Nak cakap. So, itulah dia kalau kita nak katakan apa fadilat-fadilat madu ni, memang banyak sekali. Betul, banyak sekali. Banyak sekali. So, mungkin anda juga boleh menolong kami untuk memberikan apa, bila anda search, anda jumpa tentang madu, anda boleh feedback kepada kami, anda boleh email kepada kami, dan kami akan tunjukkanlah kepada orang ramai yang dapat menolong kami untuk mengisi konten kita dengan lebih bagus sekali. Yes. So, itu saja pada kali ini. Tapi kita jangan lupa juga, kita nak ucapkan terima kasih kepada penaja kita. Siapa penaja kita, Ji? Okey. Kita terima kasih kepada islamevents.sg, yes. kerana membantu kita untuk mempromote kita punya visitin.com. Thank you very much. Dan anda boleh pergi ke islamevents.sg. Islamevents.sg adalah satu website mengumpulkan event-event di Singapura, eh. Itu sajalah. So, kita ucapkan terima kasih banyak-banyak. Dan sehingga ketemu lagi di lain rancangan, saya Syahif Amin. Dan saya Muhammad Yusof Eraban. Selamat. Assalamualaikum. Bye.
Ready. Yee. Kau pernah nampak tak orang makan kasut saiz 6?